Dan saya rasa ia memberikan kebanggaan kepada kita kerana ia menunjukkan pemimpin kita, PM kita dalam konteks ini. Dia tidak takut ataupun tidak terbawa-bawa dengan suasana di sesuatu tempat. Kerana maksud saya KJ ialah kadang-kadang bila kita pergi tempat orang, kita dikelilingi dengan suasana tertentu, mindset kita mungkin macam mana nak menyesuaikan diri dengan keadaan tersebut. Dan kita boleh berkompromi dengan apa sebenarnya kita percaya. Dalam hal ini, saya yakin kalau leaders ataupun pemimpin yang tidak tegas dalam pendirian dia, dia akan just follow the flow, dia akan berikan statement yang vanilla, dia akan keluarkan kenyataan yang lebih kurang okey-okey untuk selesaikan soalan ini dan pergi ke soalan seterusnya. Hmm. Tapi PMX tidak. Dia tahu uh is going to make it uncomfortable for him and juga for all of shows tapi he went for it dia pergi kepada uh, tindakan tersebut kerana dia rasa itu penting untuk menyatakan pendirian Malaysia Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat datang ke episod ke-90 Keluas sekejap sama dengan saya KJ dan saya Syaril Hamdan Syaril, kita ada banyak menerima soalan berkenaan dengan majlis berbuka puasa pada yeah. tahun ini sama ada KS, Keluas sekejap Syaril dan saya akan menganjurkan majlis berbuka puasa jadi saya ingin umumkan bahawa ada satu program yang kita bercadang untuk mengadakan iaitu program Singgah di Semua bertempat di semua house. Syariah semua house ni adalah satu bangunan lama yang telah pun dibaik pulih, direnovate. Kalau tak silap saya alamat dia Jalan Bunus 6 berdekatan dengan Jalan Masjid India dan juga Batu Road ataupun Jalan Tuan Kuat Rahman dan kita nak jemput untuk 100 tetamu khas kita iaitu 100 penyokong, pendengar dan juga penonton tegak Keluas Kejap untuk menyertai acara live Keluas Kejap pada program Singgah Di Semua, Bertempat Di Semua House yang akan diadakan pada hari Ahad 24, hari bulan Mac. Cara ceritakan sikit macam mana kita nak give away 100 pas percuma ni? Ya, KJ. Kita akan bagi giveaway... 100 pas percuma kepada 100 pendengar dan penonton setia keluar sekejap dan 100 orang pertama yang klik link yang ada dalam description video YouTube episod ini. Bila klik di link itu akan diminta untuk memberi uh, sedikit butiran peribadi dan siapa 100 orang yang pertama mereka lah yang akan dapat 100 pas percuma tersebut untuk bersama dalam program singgah di semua di semua house yang mana ada KJ dan saya pada hari Ahad 24 Mac. Cuma KJ untuk kita maklumkan pada semua sehingga di semua ni bukan hanya satu hari. Ya, penampilan dia, kami satu hari. Penampilan dia. kami satu hari saja 24, tetapi program ini bermula pada Isnin 18 Mac 2024 sehinggalah 7 April 2024 terletak di bersebelahan dengan Bazar Ramadan Lorong Tuan Kuh Abdul Rahman. Terdapat pelbagai jualan, persembahan dan aktiviti menarik yang bakal berlangsung juga juga akan ada pop-up food court untuk berbuka puasa di semua house. Sekali lagi untuk penonton dan pendengar keluar sekejap yang ingin bersama dengan kami pada 24 hari bulan Mac klik di link di YouTube di show notes YouTube uh, KS 100 klik yang pertama yang telah mengisi butiran akan mendapat pas percuma untuk bersama dengan kami di Semua House dalam program Singgah di Semua. Ya. Jadi okay. itu antara program live kita lah ataupun mm. program keluar sekejap pada bulan Ramadan ini. Aa, kita ada war -war -kan. satu lagi program uh, penampilan kami di bulan Ramadan yang akan kita umumkan mm. mungkin dalam episod yang akan datang dan untuk bulan Syawal nanti belum ada apa-apa confirmation tapi kalau ada majlis dan sudah pasti insyaAllah ...Cheryl dan saya sedang merancang untuk mengadakan satu majlis. Kami akan umumkan dalam episod yang akan datang. Ya. Okay, Macam mana puasa uh, beberapa hari ini? Ini kali pertama kita rekod rakam pada waktu berpuasa. Tahun bukan lepas selepas. kita tak pernah rakam waktu, waktu. berpuasa. Eh? Pernah. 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 Kru kata pernah. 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 Ha, kita tapi pun tahun, ini, <laughs> tahun, ini, lah. tahun ini... Tahun ini lah. Tahun ini kali pertama kami rakam sedang berpuasa... Hmm. Dan saya berpendapat, ni pribadi puasa kali ni tidaklah sangat mencabar dari segi fizikal dia. Sebab kerja dah kurangkan berat badan? Mungkin, ya. mungkin. Alhamdulillah. Mungkin itu adalah satu indikator di mana bila dah lebih fit, lebih cergas usaha ke arah dari segi fizikal untuk menyempurnakan puasa itu lagi lebih mudah. Ya. Hmm. Saya rasa tidak terlalu kontroversi mengatakan memang ada correlation di situlah. Hmm. Medical pun ada correlation. Ya. Medical experts kata akan ada correlation antara kecergasan sesuatu tubuh itu dengan kemampuan dan hmm. kemudahan lah. Hmm. kemudah mampuan untuk beribadah dan juga uh, menjalani ibadah puasa secara keseluruhannya. Okay, Jay. Um... Episod yang sebelum ini bersama dengan Yamak Bumat Datuk Seri uh, Doktor Ahmad Samsuri Muhtar, Doktor Sam uh, mendapat pelbagai reaksi uh, antara episod yang hangat dan laju uh, ditonton dan mendapat pelbagai komen dalam uh, YouTube dan juga dalam media sosial keluar sekejap. Antara pembaharuan yang KJ dengan saya nak cuba buat pada tahun ini adalah lebih banyak audience engagement. Lebih banyak kita mengiktiraf hmm. uh, komen-komen, persoalan-persoalan yang mungkin dibangkitkan oleh penonton dan pendengar. Dan kita akan cuba kupas antara komen-komen pilihan yang uh, telah ditampilkan oleh kru keluar sekejap ini berhubung dengan episod Dr. Sam yang lepas. Tapi sebelum kita ke situ, uh, anything KJ nak reflection uh, awal tentang episod yang kita adakan itu? Bila saya baca komen yang telah pun ditinggal oleh penonton dan juga pendengar keluar sekejap. Saya melihat di contoh di YouTube KS, komen-komen majoritinya sangat positif terhadap penampilan Datuk Seri Dr. Samsuri di KS. Malah saya melihat bahawa ramai yang angkat Dr. Sam sehinggalah menjadi pilihan sebagai seorang pemimpin yang lebih besar untuk masa yang akan datang. Seperti mana soalan Syaril kepada Dr. Sam pada episod tersebut. Tetapi saya juga melihat di platform-platform lain bahawa Malaysia ni masih lagi sebuah negara yang agak divisive lah terutamanya soalan mungkin soalan nakal yang saya tanya Dr Sam bagi markah kepada kerajaan madani dan kita faham bahawa Dr Sam mungkin tidak ada pilihan melainkan beri markah tersebut sebab ini uh, by partisan ataupun ini partisan punya soalan saya rasa jarang sekali kita akan bertemu dengan seorang ahli politik daripada parti lain yang akan memberi markah yang yang tinggi tetapi ada asas dia juga. Dr Sam telah sebut bahawa pandangan yang diberi kepada beliau oleh rakyat jelata menggambarkan bahawa ini adalah kerajaan seperti mana markah yang diberikan oleh Dr Sam. Tetapi bila saya melihat kepada komen-komen yang ada di media sosial yang memihak kepada pihak yang lagi satu iaitu kerajaan Madani, ia sangat divisif dan mungkin tercetus daripada jawapan Dr Sam itu sendiri tetapi saya melihat sangat susah untuk kita mencari titik pertemuan dalam keadaan yang begitu berbalah seperti mana yang kita ada pada hari ini. Ya, yeah, saya rasa divisiveness uh, dalam kalangan masyarakat Malaysia ni memang kita dah banyak kali ulas dan memang tertera dalam laman-laman media sosial bergantung dengan platform mana yang kita pakai. Tapi menyambut apa yang KJ kata tentang reaksi positif dalam platform YouTube, saya nak bacakan beberapa komen-komen yang ada lah uh, contohnya smart mad me smart mad me men mengatakan just wow this episode really changed my perception towards past should have mediate and bring forward uh, more behind the scenes technocrats as their front leader dr sam shows glimpse of what a great statesman he can be for our nation mm. um seorang lagi wan muhammad 6894, saya selalu menonton KS tapi episod ni terjentik untuk tekan like dan subscribe. Thank you KS memberi pentas untuk Dr. Sam, sangat berkarisma. Nampak gaya, semua setuju Dr. Sam as Perdana Menteri next PRU if PAS menang banyak kerusi. Tapi yelah, masih ada bigger voice dari zaman dinosaur yang perlu diutamakan. Saya tak pasti Muhammad maksudkan siapa. Harap Dr. Sam sihat selalu dan tiada relapse. Amin. Ini antara komen-komen yang macam hmm. KJ katakan di YouTube menyambut um, imajinasi bahawa mungkin kalau ini sosok yang menjadi calon perdana menteri untuk PAS uh, tidak nampak ada penolakan besar dari kalangan YouTube uh, commenters lah, tapi dah tentu di platform-platform lain yang mungkin kurang mesra kepada uh, ataupun lebih pro kepada Madani sesiapa saja yang ditonjolkan sebagai calon perdana menteri kalau bukan Madani sudah tentu diserang dan dikritik. Ya, saya rasa begitu. Mungkin kelebihan yang ada pada Dr. Sam ini adalah kerana beliau merupakan seorang pemimpin yang moderate. Dan saya nak cakap moderate ni bukan hanya dari segi ideologi. Tetapi moderate dari segi temperament dia. Hmm. Temperament maksudnya perwatakan dia. Dia bukanlah seorang pemimpin yang ekstrim. Yang mempunyai ekstrim karakter. Contoh yang saya rasa paling senang kita bagi adalah dalam pas extreme character Sanusi hmm extreme character juga mungkin presiden pas sendiri Tuan Guru Haji Hadi uh, bukan extreme dari segi views dia tetapi extreme dari segi dominance dia dari segi cara dia uh, percakapan dia dari yeah. segi macam mana hujah dia so Dr Sam ini dilihat sebagai very much kalau dalam bahasa Inggeris middle of the road dan mungkin dalam keadaan divisiveness yang kita sebutkan pada hari ini, keadaan perbalahan, keadaan di mana politik kita sangat-sangat uh, uh, berpecah antara satu kabilah dan satu kabilah, bila muncul seorang yang middle of the road, yang boleh dikatakan sebagai moderate dari segi pendirian, moderate dari segi ideologi, moderate dari segi jawapan, moderate dari segi perwatakan, itu mungkin memberi tarikan kepada orang ramai. We are sick and tired of A and B. Kita nak kepada orang yang betul-betul in the middle. What do you think? Um saya rasa of course A and B he still B lah. He still opposition. Of course he still B. Tapi saya faham apa yang KJ sampaikan dan komen-komen pun nampak boleh katakan bersetujulah bila dia kata contoh super aim mengatakan bahawa kita boleh nampak perbezaan ucapan seorang akademik ataupun yang bukan akademik. Dia polite, charismatic visionary and fighter ni semua adjektif-adjektif yang digunakan tapi menjurus kepada perasaan bahawa seorang yang pertuturannya santun, tertib itu yang saya rasa juga KJ bukan hanya penonton di KS ni tapi saya mungkin nak bawa poin yang lebih besar apa yang sebenarnya ramai orang Melayu sukalah dan ini bukan berdasarkan kajian yang saya buat atau apa-apa yang kuantitatif tapi dari segi pengamatan dan pengalaman hmm. uh, bergaul terutamanya dalam zaman politik bila mana kita bercampur dengan seluruh genap uh, masyarakat Melayu especially orang Melayu ni dia dia suka yang soft spoken um, yang careful yang tertib dalam pemilihan kata-katanya pertuturannya ada masa dia nak yang yang ke depan dia nak yang you know yang yang bernada tinggi tapi secara keseluruhannya over the span of time saya nampak dia lebih gemar. Uh, dia lebih cenderung kepada mana-mana sosok dan perwatakan individu yang yang macam saya sebut tadi santun tertib bila nampak pandai itu tak nampak pandai sangat orang Melayu nampak suka kepada individu seperti itu um, dan kadang-kadang ini yang yang menyebabkan saya rasa secara automatiknya ada tarikan kepada individu seperti Dr. Sam ya yeah, saya nak tambah sikit Penilaian saya berkenaan dengan interview dengan Dr. Sam tu. Ada satu sahabat saya yang telah memberi maklum balas bahawa Dr. Sam ni macam Dr. Dato' Sri Ismail Sabri. Okay. Dari segi moderate dia lah. Dari segi moderate dia, dari segi nada dia, dari segi kesederhanaan dia. Dato' Mael pun sama jugalah. Mungkin Dato' Mael dari segi pengalaman dia lawyer, bukan uh, uh, rocket scientist. Dua-dua uh, ada pendidikan, tetapi dua-dua aliran yang berbeza. Tetapi dari segi kesederhanaan itu, hmm. cuma beza dia. Beza dia adalah, can the middle of the road nice guy become prime minister and survive as prime minister adalah sama ada dia mempunyai sokongan daripada parti dia. So dalam kes ini, uh, nice guy Datuk Seri Ismail Sabri jadi Perdana Menteri dalam keadaan tertentu tetapi tidak dapat terus menjadi Perdana Menteri kerana tidak mempunyai sokongan daripada partinya. Tetapi kalau dalam kes Dr. Sam, nice guy, middle of the road, moderate boleh diketengahkan sebagai calon Perdana Menteri daripada PAS but has the full support of the party which nampak macam dia ada sokongan padu mm. daripada Tuan Guru uh, Tansi Haji Hadi daripada semua dalam PAS maka dia boleh jadi Perdana Menteri yang stabil sekiranya PAS mendapat majoriti pada uh, pilihan raya akan datang uh, betul dan cuma tambahan KJ uh, Dr. Sam pun nampak ada bukan hanya sederhana tapi ada juga dia punya um, image bahawa dia ada pengetahuan mm. yang mendalam ya yep. Mungkin orang lain pun suka sangat benda ni. Betul. Dia mungkin tak sepenuhnya faham apa yang kau pandai tu, tapi dia tahu kau pandai. And that's what they want sometimes, right? Uh, dan saya rasa Dr Sam ada Aura tersebutlah. Aura hmm. kebijaksanaan, pengetahuan. Aura sebagai seorang pencara. Pencara. Sebagai so, seorang pencara dalam bidang yang sangat-sangat teknikal. Sangat-sangat sangat membantu lah dari yeah. segi uh, persepsi dia. Dan uh, kalau saya boleh komen yang lain pula KJ, Dr. Sam selain daripada yang kita cakap dia sederhana, kita puji dia santun tertib, tapi dia juga ada kemahiran politik dalam interview ni. Uh, saya tengok dia ada juga menepis dan mengelak beberapa soalan-soalan <laughs> kita. Biasalah menepis. Takkan uh, kita expect dia jawab semua. Correct. Yeah. Tapi itu pun saya sebut ni sebagai semi-pujian lah, maknanya dia ada skill tu. Yeah. Contoh bila kita tanya, bila KJ tanya dia kenapa tak ada wanita dalam Ekskor kerajaan hmm. Terengganu, dia terus kata okey. Dia uh, macam ignore uh, soalan uh, tu. Ha, <laughs> tapi dia tak sepenuhnya tidak menjawab sebab dia kata bergantung pada keadaan. Yeah, kalau yeah. dia, kalau soal Malaysia, kalau soal Selangor mungkin lain. Terengganu, tapi soalan asalnya, still yeah, yeah. Terengganu walaupun Melayu Islam, takkanlah tak ada Wanita dalam Esko, tapi dia pandai untuk uh, shift the conversation. Betul. Uh, bila saya tanya dia teori saya bahawa dalam masa 2-3 tahun ni hampir mustahil untuk PAS dan Perikatan Nasional mendapat sokongan bukan Melayu yang signifikan, Maka the only way untuk menang PRU16 adalah untuk menang 80-90% undi Melayu. Adakah itu caranya dan apa kaedahnya beliau tidak sangat menjawab. Hmm. Kerana mungkin tahu kalau dia jawab 80-90% Melayu tu kita tahulah apa follow up dia <laughs> macam mana you nak dapat tambahan undian Melayu itu dan adakah uh, menggunakan sentimen-sentimen yang kita mungkin kurang gemar uh, jadi dia pandai pandai shift the conversation sekali lagi saya rasa ada kemahiran tersebut dan mungkin sebagai penutup poin ini KJ saya rasa kita menyebut tentang seorang sosok yang uh, kita sebut sifat-sifat yang kita nampak nilai-nilai beliau tetapi yang signifikannya adalah bagaimana itu kontra dengan perdana menteri sedia ada uh, dia kalau perdana menteri sedia ada macam itu juga mungkin tak adalah excited sangat ataupun besar sangat poin yang kita nak cakap ni. Tapi poin yang kita nak cakap ni andai kata dari masa dari masa ke semasa ataupun dengan peredaran masa Dr Sam betul-betul dilihat sebagai calon PM daripada Perikatan Nasional. Uh, the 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 difference, kontra antara uh, sosok PMX yang sangat-sangat kombatif -sangat ya, yeah. sangat-sangat uh, vokal uh, dalam penampilan dan cara beliau yang juga ada uh, pro dia berbanding dengan Dr Sam yang lebih soft spoken. Uh, mungkin itu boleh jadi salah satu naratif uh, ataupun dimensi analisa menjelang PRU16 beberapa tahun nanti. Ya, yeah, ya. Yeah. Uh, so, kalau belum lagi menonton ataupun mendengar episod interview KS keluar sekejap bersama dengan Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar, Menteri Besar Negeri Tengganu, Ahli Parlimen Kemaman merangkap naik Presiden PAS, uh, sila klik. Satu interview yang saya rasa tak rasalah satu jam setengah hmm. akan cepat yeah, tak boring, berlalu. Tak yeah. Anything else on this, Cheryl? No, I yeah. think uh, just interesting. Just kita... a, an, an error correction uh, uh, so, dan saya telah kesan benda ni sewaktu rakaman tapi saya mungkin tak nak perbetulkan benda tu sebab um, yalah, dalam keadaan kita dah Uh, melanjutkan perbincangan ke topik yang lain, City uh, Salmiah 1884. It's Newton's third law, not second law. Absolutely, it's the third law. I realised that when I said it. I had no uh, idea. Dr. Sam said it was the second law, and uh. then I I finished what I thought he thought was the second law, which is every action has an equal and opposite mm -hmm. reaction, but it is actually Newton's third law. What uh, is the second law? Then? Second law. It was a long time since A level, so okay. you know. <laughs> okay. All right. Very good. Mm. Apa lagi kita nak cakap KJ? Kita nak uh, episode ini mungkin sentuh uh, sikit satu dua sajalah perkara semasa sebelum kita nak engage lebih banyak dengan soalan-soalan daripada audience. Uh, satu lagi pembaharuan yang kita nak buat adalah macam saya sebut tadi, more audience engagement and part of it is Q&A. Uh, tapi ada satu uh, perkara KJ yang saya rasa kedua-dua KJ dengan saya offline um, sependapat bahawa um, ada satu ketika dalam beberapa hari kebelakangan ini di mana pemimpin nombor satu negara kita saya rasa telah mengharumkan nama negara kita. Uh, do you wanna you wanna take this on? Yeah, so Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim PMX telah pun selesai lawatan rasmi ke negara Jerman baru-baru ini di mana beliau telah pun mengadakan pertemuan dengan Chancellor Olaf Scholz dengan Presiden Germany dengan tokoh-tokoh politik dan juga tokoh-tokoh korporat daripada Jerman. Jerman adalah negara nombor satu, Kesatuan Eropah, Syaril, uh, rakan dagangan Malaysia. Dan saya percaya Malaysia juga adalah nombor satu di ASEAN mungkin untuk Jerman di kalangan negara-negara di Asia Tenggara. Jadi ini merupakan satu lawatan yang penting dari segi ekonomi dan saya melihat dihadiri oleh juga menteri selain daripada menteri luar menteri perdagangan antarabangsa Tengku Datuk Zafrul dan juga Datuk Iwan Eben iaitu menteri pembangunan usahawan kerana nak memperluaskan lagi pasaran bagi syarikat-syarikat kecil dan sederhana daripada Malaysia ke pasaran Kesatuan Eropah melalui Jerman. E saya juga Tertarik dengan lawatan ini sebab Jerman antara negara yang telah pun ke depan untuk menyokong Israel rezim Tel Aviv dalam Dia isu compensatory complex itu kita akan jelaskan compensatory complex apa yang disebutkan oleh Syaril tadi uh, tetapi mereka telah pun ke depan untuk menyokong rezim Tel Aviv negara yang dikenali sebagai Israel dalam isu Gaza terutamanya apa yang sekarang ini diterima oleh masyarakat dunia sebagai genosid, pembunuhan besar-besaran yang berlaku di Gaza. Dan selain daripada itu, mereka juga telah, Jerman juga telah tampil untuk memberi hujah sokongan bagi negara Israel di Mahkamah Keadilan Antarabangsa, International Court of Justice, bagi uh, memberi pembelaan kepada negara Israel susulan daripada satu tuntutan yang telah dibuat oleh negara Afrika Selatan membawa Israel ke mahkamah keadilan antarabangsa atas tuduhan pembunuhan besar-besaran ataupun genosid. Jadi Jerman ni memang dilihat sebagai sebuah negara yang memang on the side of Israel. Jadi bila berlakunya pertemuan antara Olaf Scholz iaitu Chancellor, Chancellor ini Perdana Menteri Jerman lah dengan Perdana Menteri Malaysia PMX, maka ada sidang akbar dan di sidang akbar itu Olaf Scholz telah sebut uh, pendirian Jerman tadi Charles sebut uh, apa nama compensatory complex compensate ha, compensatory complex compensate compensate ni uh, satu tindakan untuk kita um uh, hmm, betul, betul compensate compensation hmm. uh, ganti rugi <laughs> ganti rugi hmm. ha, compensation ni ganti rugi Ya. Yeah. So dalam kes ini compensatory complex yang dimaksudkan oleh Syaril ini adalah Jerman rasa bahawa mereka telah buat sesuatu yang teruk kepada orang Yahudi. Ya, yeah. dan ini merujuk kepada sejarah Perang Dunia Kedua di mana 6 juta uh, orang Yahudi daripada negara-negara Eropah daripada Jerman, daripada Poland, daripada Hungary, daripada Czech uh, Czechoslovakia dan sebagainya dibawa ke concentration camp ataupun camp-camp tahanan uh, yang diletakkan di Jerman, di Poland dan sebagainya. Uh, antara yang terkenal adalah camp Auschwitz di Poland dan uh, sebahagian besar daripada mereka dibunuh di uh, concentration camp tersebut disebabkan ideologi Nazi yang memang benci kepada golongan seperti Yahudi. Dan sejarah itu memberi satu beban, beban kepada Jerman pada hari ini yang disebutkan oleh Syaril tadi untuk compensate, untuk ganti rugi kepada dosa yang lama. Jadi sebahagian daripada usaha untuk ganti rugi dosa yang nak, nak tebus dosa yang lama ni adalah untuk menyokong Israel habis-habisan is that right That's That's correct. have I have I explained it well yes you have yes yeah uh, so itulah apa yang menjadi pendirian Jerman pada hari ini selain daripada hujah-hujah uh, lainlah tetapi itu the crux of Jerman punya sokongan kepada Israel adalah kerana beban sejarah yang begitu besar yang dipikul oleh Jerman yang telah membunuh Jerman uh, Nazi yang telah membunuh Uh, orang Yahudi pada Perang Dunia Kedua. So, Olaf Scholz sebutlah dalam dia punya sidang akhbar bahawa ini pendirian Jerman, uh, kita sokong Israel, kita sokong Israel untuk mempertahankan uh, diri mereka daripada keganasan yang dibuat oleh Hamas. Ini kata Olaf Scholz, bukan saya. ya Kata Olaf Scholz, Chancellor Jerman. Dan... Dalam sidang akhbar yang sama dan kita kena ingat bahawa sidang akhbar ini berlaku di Jerman ya di tempat pejabat chancellor Jerman dan barangkali uh, sidang akhbar itu dihadiri bukan hanya oleh uh, para media daripada Malaysia tetapi juga para media daripada Jerman dan uh, keadaan itu memang keadaan yang di mana kita digelanggang lawan tetapi saya kagum dan saya bangga dengan Datuk Sri Sianwa dan kita bagi kredit kita puji di mana pujian itu adalah uh, sepatutnya diberi dan dalam kes ini memang sepatutnya diberi sebab uh, yang makbumat perdana menteri tidak berlapik, tidak uh, beralas pendirian Malaysia malah uh, respons yang diberi oleh Dato' Syed Anwar itu bukan hanya respon satu dua ayat saja tetapi respon yang agak panjang lebar dan sangat komprehensif ya. yang sebut bahawa uh, sebenarnya kes yang berlaku pada hari ini tidak bermula pada tujuh hari bulan Oktober. Kenapa kita tidak sebut tentang 40, 56 tahun, 60 tahun yang lepas? Kenapa kita tidak sebut berkenaan dengan ketidakadilan yang bermula dengan Nakba yang pertama di mana pada tahun 40-an uh, pada abad yang ke 20 Uh, sebahagian besar daripada orang Palestin dihalau keluar daripada tanah watan mereka sendiri oleh uh, oleh orang Yahudi uh, yang telah pun dihantar balik ke kawasan tersebut apa pula dengan perkampungan-perkampungan baru settlements yang telah pun didirikan di tanah-tanah uh, yang dimiliki oleh Palestin ataupun occupied territories apakah uh, kita tidak bincang soal Keganasan dan juga kekerasan yang telah pun dilakukan terhadap rakyat Palestin, orang Palestin, anak-anak, kanak-kanak Palestin, wanita Palestin dan sebagainya oleh tentera Israel, oleh rezim Zionis, oleh settlers ataupun mereka yang telah pindah ke tanah Palestin itu sendiri daripada Israel. Dan saya bila saya tengok itu saya sangat uh, bangga, saya sangat bangga dan saya melihat bahawa ini adalah satu pendirian yang tegas. Dan juga menyeluruh bukan satu dua ayat saja tetapi menyeluruh. Uh, Perdana Menteri telah bawa balik kepada sejarah asal Nakba ataupun uh, sejarah asal di mana orang Palestin dihalau keluar daripada tanah mereka. Dan peristiwa Nakba yang diungkit oleh PMX itu sangat uh, sesuai dan tambah signifikan bila disebut di sebelah Chancellor Jerman. Jerman hmm. disebabkan Nakba itu berlaku 48. 47, 48. 47, 48. 48. Iaitu susulan daripada apa yang berlaku selepas Perang Dunia Kedua di mana dosa Nazi Germany itu telah memberikan satu situasi uh, di mana boleh dihalalkan apa hmm. yang berlaku. Jadi compensation itu, compensatory complex itu bermula seawal beberapa tahun tamatnya uh, Perang Dunia Kedua. Jadi there was a significance of that statement being made next to it, the German leader. Itu satu dan saya pun nak tambah apa KJ kata tentang keberanian PMX yang bertutur uh, dengan cukup uh, ke depan sekali dan cukup uh, bernada tegas sekali walaupun di tempat kalau bukan tempat lawan pun tempat uh, host lah iaitu negara Jerman dan saya rasa ia memberikan kebanggaan kepada kita kerana ia menunjukkan pemimpin kita, PM kita dalam konteks ini dia tidak takut ataupun tidak terbawa-bawa dengan suasana di sesuatu tempat. Kerana maksud saya KJ lah, kadang-kadang bila kita pergi tempat orang, kita dikelilingi dengan suasana tertentu, mindset kita mungkin macam mana nak menyesuaikan diri dengan keadaan tersebut dan kita boleh berkompromi dengan apa sebenarnya kita percaya. Dalam hal ini saya yakin kalau leaders ataupun pemimpin yang tidak tegas dalam pendirian dia, dia akan just follow the flow. Dia akan berikan statement yang vanilla, dia akan keluarkan kenyataan yang lebih kurang okey-okey untuk selesaikan soalan ini dan pergi ke soalan seterusnya. Hmm. Tapi PMX tidak. Dia tahu uh, it's going to make it uncomfortable for him and juga for Olaf Scholz tapi he went for it. Dia pergi kepada uh, tindakan tersebut kerana dia rasa itu penting untuk menyatakan pendirian Malaysia dan cara bercakap memang kita tahu seperti biasa tidak mengikut skrip. Tapi datang daripada pengetahuan uh, dan juga pendirian yang telah lama uh, kita pegang. Bukan hanya beliau sebagai individu, tapi negara Malaysia. Jadi memang sangat saat yang uh, saya nampak memang tular. Bukan hanya dalam Malaysia, tapi di seluruh dunia dan seluruh dunia Islam juga sekali lagi melihat Malaysia sebagai salah satu negara yang boleh dibanggakan. Yeah, so uh, well done. Yeah. Uh, Tanya syurga. kepada Syabas kepada Perdana Menteri atas uh, pendirian tersebut. Uh, mungkin kita break seketika dan kembali selepas ini ok selamat kembali ke episod ke 90 keluar sekejap 10 lagi episod untuk kita mencapai century. 100 episod century tak lama lagi saya rasa dalam mungkin 2 bulan kita boleh sampai Insya 100 kot cara. Ya. Allah, yeah? insya-Allah. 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 Okey, uh, ada satu lagi isu yang saya nak kupas sebelum kita pergi ke sesi soal jawab. Ini berkenaan dengan satu pendedahan yang telah pun dibuat oleh Timbalan Menteri Kesihatan iaitu Yang Berhormat Tuan Lukan Isman Awang Sauni di Dewan Rakyat sewaktu menjawab soalan daripada kalau tak silap saya Yang Berhormat uh, Dr Halimah yang mana beliau telah pun sebut uh, dan saya nak pasti saya nak sebut apa yang dicakap oleh timbalan menteri sendiri uh, soalan itu daripada ahli parlimen Kapa Dr Halimah dan Dr uh, Yang Muhammad Tuan Isman jawab bahawa um, dan uh, saya cuba uh, sampaikan ini seperti mana yang disampaikan kalau kita tengok kepada pengalaman kita apabila GEG dibentangkan satu uh, pertindihan pandangan telah pun timbul disebabkan tekanan daripada industri iaitu industri industri maksudnya industri rokok telah pun berjaya masuk ke parlimen dan berjumpa dengan ahli-ahli parlimen dan ini telah memberi kesan kepada keputusan untuk menggugurkan GEG daripada Akta Kawalan Produk Merokok dan juga kesihatan Awam. Ini yang disebut oleh Timbalan Menteri. Ya? Lebih kurang begitulah saya paraphrase sebab apa yang saya ada di sini adalah laporan dalam berita bahasa Inggeris saya terjemahkan dalam kepala saya sendiri tadi. Tetapi lebih kurang itulah yang disampaikan oleh Yang Berhormat Tuan Lukan Isman. Maka apabila kita dengar pendedahan tersebut. Ini mengejutkan saya, mengejutkan pelbagai pihak yang berjuang dalam sektor kesihatan awam sebab dua perkara. Yang pertama, ini mengejutkan sebab jelas menunjukkan bahawa ini adalah satu tindakan yang telah pun langgar satu perjanjian antarabangsa. Malaysia ini adalah sebuah negara yang telah pun setuju dan memeterai uh, framework convention on tobacco control di bawah Pertubuhan Kesihatan Sudunia ataupun WHO. Dan di bawah artikel 5.3 uh, framework convention ini, ini adalah treaty antarabangsa, maksudnya undang-undang antarabangsa. Uh, saya sebut dalam bahasa Inggeris in setting and implementing their public health policies with respect to tobacco control parties malaysia shall act to protect these policies from commercial and other vested interests of the tobacco industry in accordance with national law maksudnya uh, kerajaan ataupun negara-negara yang menjadi ahli ataupun yang telah menandatangani dan memetrai uh, treaty antarabangsa ini mestilah melindungi dasar kebangsaan mereka daripada sebarang tekanan yang datang daripada industri ataupun yang datang daripada kepentingan komersial. Ini jelas menunjukkan pengakuan yang telah dibuat oleh Timbalan Menteri Tuan Lukan Isman bahawa keputusan kerajaan untuk menggugurkan satu peruntukan yang sangat-sangat penting, satu perkara yang sangat penting dalam akta baru berkenaan dengan produk merokok dan juga kesihatan awam iaitu generational endgame, menamatkan menamatkan pembelian rokok kepada mereka yang lahir pada tarikh tertentu telah pun dipengaruhi oleh lobby ataupun kuasa-kuasa komersial daripada syarikat-syarikat tobacco, tembakau yang jual Marlboro, yang jual Salem dan sebagainya, mal Seven dan sebagainya dan juga daripada industri vape. Yang kedua, ini menunjukkan bahawa tekanan ini yang saya tuduh dulu memang wujud dan bukan sangat Bukan sangat dan saya ulangi bukan sangat soal hujah yang telah pun diberi oleh peguam negara yang dalam episod-episod sebelum ini pun saya kata tidak ada asas langsung. Sebenarnya ini adalah pengakuan bahawa kerajaan telah tunduk kepada uh, lobby uh, big tobacco ataupun kepentingan syarikat-syarikat tembakau besar dan juga kepada syarikat-syarikat vape dan akhirnya kita tahu kebenaran iaitu keputusan itu dibuat bukan demi kesihatan awam tetapi kerana tunduk kepada kepentingan komersial daripada syarikat-syarikat tersebut untuk peringatan penonton dan pendengar keluar sekejap yang masukkan KJ tadi iaitu alasan ataupun penjelasan oleh peguam negara pada ketika GGG Uh, tidak lagi menjadi agenda legislatif kerajaan hari ini menggunakan alasan perlembagaan yeah. iaitu tidak ada konsistensi dari segi uh, per peraturan ataupun perundangan untuk dua kelompok kita dah jelaskan dalam episod yang lebih awal tapi apa yang KJ tekankan adalah uh, berdasarkan pengakuan daripada timbalan menteri ini jelas bahawa ini bukan soal konsistensi perlembagaan dan sebagainya tetapi adalah satu political decision made uh, in part because of tobacco lobby. Dan Syaril, saya saya kena sebut bahawa saya dah tahu benda ni sebab sejak saya berada di Kementerian Kesihatan pada tahun 2022 dan waktu saya nak bawa peruntukan GEG ni dalam akta yang baru, saya dah tahu ada ahli-ahli parlimen dan yang jumpa dengan syarikat-syarikat tobacco ini um, sewaktu sesi parlimen. Ada seorang tu, yang telah membawa Philip Morris kalau tak silap saya jumpa dengan ahli-ahli parlimen dia dah jadi seorang menteri hari ini dan dia tanpa segan silu telah menganjurkan satu taklimat untuk ahli-ahli parlimen daripada parti beliau uh, dan menjemput tobacco company untuk memberi taklimat bagi saya bila kita nak buat satu undang-undang berkenaan dengan kesihatan awam kita you know we don't we don't let in the the enemy you know we don't let in the I mean if you're trying to save uh, people in a safe house you don't let in somebody who's trying to kill you. Jadi bagi saya saya dah nampak dah bahawa daripada mula daripada peristiwa itu memang sudah ada uh, memang ahli-ahli parlimen kita dah compromise. Dan selepas tukar kerajaan orang ni dah jadi menteri. Dan saya tahu bila orang tu dah jadi menteri dialah yang bawa tobacco company untuk jumpa dengan ahli parlimen daripada parti dia, saya tahu GEG akan mati. Sebab Um, big Tobacco has not just penetrated MPs they have managed to penetrate the cabinet itself Bro broader conversation KJ soal lobbying ni uh, saya rasa ia akan berlaku dan berterusan apa yang kita boleh harapkan adalah parlimen dan juga kerajaan tidak tunduklah maknanya dia boleh mendengar pandangan. Saya rasa KJ pun tak kata jangan dengar langsung pandangan daripada industri dalam hal ini ataupun dalam hal-hal apa-apa saja pun. Tapi kena sedarlah bila industri itu berkata sesuatu, dia punya motif dan motivasi itu dah tentu berbeza daripada uh, motif dan motivasi sebuah kerajaan menjaga kesihatan awam. So you take that into account but it's still a political decision you have to make, keputusan politik yang uh, sesebuah kerajaan kena buat dan kali ini dan dalam hal ini, It was a political decision, keputusan politik bukan perlembagaan yang menyebabkan GEG drop. Ya, yeah, sebab uh, Tuan Rukai di Timbalan Menteri mengakui bahawa uh, tekanan itu, lobby itu ataupun tekanan pressure itu telah mempengaruhi keputusan. Hmm. So, jumpa okeylah. Tetapi jumpa dalam keadaan, saya tahu, jumpa dalam keadaan ahli parlimen nak membuat keputusan berkenaan dengan undang-undang itu, saya rasa sesuatu yang sangat-sangat luar biasa dan satu yang saya rasa contravene semangat yang ada di sebalik uh, framework convention on tobacco control. Sure. Yep. Okay, uh, shall we take a break? Kita, tak, saya rasa kita terus pergi kepada soalan-soalan. Sekejap, yep. uh, sebelum soalan KJ, yep. untuk makluman penonton dan pendengar, saya bincang dengan KJ kita nak buat beberapa segmen-segmen barulah segmen ringkas baru uh, bukan MVP kita dah berhenti kita dah sarakan uh, MVP tapi kita nak buat benda lain pula uh, iaitu KJ saya akan uh, seberapa kerap yang boleh insya-Allah setiap minggu uh, kita nak buat tiga perkara iaitu start of the week read of the week and watch of the week mm. uh, jadi start of the week ni mungkin kita akan lontarkan satu angka uh, dan kita mungkin kupas kenapa angka itu kita rasa menarik Uh, read of the Week dah tentu apa yang kita baca Tak semestinya buku, boleh jadi artikel Boleh jadi satu uh, ciapan di X Boleh jadi uh, sesebuah posting dalam Instagram Yang kita rasa menarik, yang kita kongsi Dan Watch of the Week dah tentu um, Bukan hanya apa yang kita tengok dalam Netflix Tetapi boleh jadi YouTube, podcast lain dan sebagainya lah uh, So itu tiga segmen yang kita nak bawa KJ Dan mungkin kita ambil yang berat dulu uh, The Start of the Week uh, Start of the Week yang saya nak bawa ialah 27. 27 kerana itu adalah tempat duduk Malaysia dalam ranking Global Opportunity Index Attracting Foreign Investment. Satu laporan uh, yang dikeluarkan oleh Milken Institute. Milken Institute ni satu think tank um, berpusat di Amerika Syarikat. Tak silap saya. Tapi dia adalah program-program dia di seluruh uh, dunia termasuk di Singapura yang sempat saya hadiri pada tahun yang lepas. So it's a, it's a big think tank. Um, dan tiap tahun dalam 10 tahun kebelakangan ini dia dah keluarkan satu indeks ni dan indeks ni mengukur 120 lebih negara berdasarkan lima kategori dan 14 subkategori kategori yang berkenaan dengan kemampuan sesebuah negara ataupun uh, yalah kemampuan sesebuah negara untuk menarik uh, pelaburan dan juga aliran masuk uh, modal jadi apakah lima uh, kategori tersebut business perception Uh, international standards and policy mungkin international standard policy ni soal percukaian soal regulation ketiga economic fundamentals benda asas dalam ekonomi keadaan asas ekonomi itu sendiri yang yang mana mengukur soal ialah uh, KDNK adakah ada persekitaran untuk pertumbuhan masa depan dan sebagainya uh, keempat adalah institutional framework um, soal uh, public governance takbir urus ini yang dia sebutkan institusi dan infrastruktur institusi itu sendiri tak habis urus, transparansi, hal-hal sedemikian dan yang kelima adalah soal financial services perkhidmatan kewangan adakah mungkin pelabur boleh dapat perkhidmatan kewangan yang mencukupi, yang mudah dan sebagainya jadi lima kategori, empat belas sub kategori lah di bawah lima kategori ini dan yang bagusnya adalah Malaysia di tempat ke-27 daripada 120 lebih itu tapi menduduki tempat pertama dalam kalangan negara-negara Asia yang dikategorikan negara Asia membangun. Jadi bukan Singapura. Singapura masih lebih tinggi daripada Malaysia. Uh, unfortunately uh, tetapi dari segi ranking untuk negara-negara yang mereka kategorikan sebagai emerging and developing. Jadi negara-negara yang membangun ataupun mungkin hampir maju macam Malaysia ni belum lagi pada status maju, belum lagi pada status um, advanced economy seperti negara-negara maju yang lain. Kita menduduki tempat yang pertama daripada semua negara-negara uh, dalam uh, Asia dalam kategori tersebut. Jadi itu satu kebanggaan uh, dan bukan kita nak uh, mempolitikkan tapi sebelum sesiapa mempolitikkan perkara ini 2022 pun Malaysia dah top keje. Jadi ini bukan kali pertama dan uh, Malaysia is the first in the emerging and developing markets for Asia uh, mengikut GOI ni tapi kali ini sekali lagi mempertahankan ataupun wujud uh, dalam ranking pertama kategori tersebut. Uh, saya uh, mengajak uh, penonton dan pendengar kita akan letakkan link pada laporan ini. Laporan ini dalam bahasa Inggeris tapi tidaklah terlalu teknikal. Saya rasa boleh baca. Penting untuk kita faham bagaimana bukanlah nak kata think tank ni dia tahu semua ataupun ukuran dia tepat lah tentunya tidak. Tetapi melihat bagaimana ranking kita berbanding dengan negara-negara lain terutamanya negara-negara serantau kita tak boleh terlalu um, selesa sebab saya tengok dalam beberapa sub-kategori contohnya dalam business perception ada negara lain dalam rantau ni Thailand, Vietnam mungkin yang, yang kedudukannya lebih tinggi uh, daripada Malaysia lebih baik daripada Malaysia uh, soal ease of doing business dan sebagainya ada negara lain yang dilihat lebih baik daripada Malaysia jadi walaupun kita bagus dalam kedudukan yang tinggi dan kita harap dapat digunakan ranking ini oleh Maida, oleh PMX, oleh Tengku Zafrul dan sebagainya untuk mempromosikan Uh, negara Malaysia kepada pelabur di luar yang belum ada lagi dalam Malaysia uh, kita juga sedar bahawa perkara ini boleh berubah sekelip mata kalau kita tahu apa yang berlaku di India apa yang sedang berlaku di China mereka boleh mengatasi pada satu ketika tak lama lagi kalau kita tidak uh, menjaga uh, kedudukan tersebut saya juga minat tentang laporan ini kerja kerana dalam bahasa yang mudah uh, Mm, boleh mendidik ataupun memberikan pendedahan kepada penonton dan pendengar apa perbezaan jenis aliran modal uh, kita selalu sebut FDI tapi macam saya katakan selalu ada juga FPI iaitu aliran modal untuk beli saham untuk beli bon bukan untuk uh, mm, memiliki kilang ataupun syarikat di Malaysia tetapi hanya untuk masuk dalam pasaran kewangan itu adalah FPI dan juga bank related flows aliran yang berkenaan dengan deposit tak duit dalam bank Malaysia bank di Malaysia uh, deposit dalam ringgit misalnya itu bukan FDI sangat tetapi itu juga terkira dalam aliran uh, modal dan yang bagus GOI ni terbukti bahawa ada correlation ada kaitan antara ranking GOI dan juga jumlah aliran modal yang masuk uh, dalam tahun tersebut uh, so saya ajak uh, untuk sama-sama um, membaca um, this is not my read of the week tapi this is my stat of the week 27 No, oh, nice. Sorry, long-winded a bit. <laughs> yeah. okay, very nice. Uh, stat of the week saya ataupun statistik bagi minggu ini yang saya telah pilih adalah 6.2 bilion. What's that? 6.2 bilion kilometer adalah jarak sekiranya kita cantumkan setiap mi segera yang telah pun dijual pada tahun lepas. Wow. Hmm. Kalau kita cantumkan every single instant noodle yeah. yang telah pun dijual pada tahun lepas jaraknya adalah panjangnya adalah 6.2 bilion kilometer jarak yang melebihi jarak antara bumi dan Pluto. Wow. Yeah. What a amazing stat, right? <laughs> yes, yeah. yes. Where did so, you dig that out? Uh well, <laughs> you know, I will we'll put the link in the show notes. Yes, yes. Um yes. ini adalah satu red flag dari hmm. segi ekonomi dan juga dari segi sosial. Kenapa? Sebab mi segera ini adalah satu makanan yang kita associate dengan uh, makanan yang segera, ya. Yeah. Makanan yang murah, makanan yang cepat, sedap lah uh, tu? Sedap <laughs> tetapi makanan yang cepat uh, menahan kelaparan kita ataupun memenuhi kelaparan hmm, kita dia selepas lagi lapar uh, tak lama uh, boleh menahan. tapi dia boleh fill you up very quickly lah oh, right, right. You, yes. you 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 get filled up yeah. very quickly sebab dia kembang ya yeah? uh, tetapi ini adalah red flag sebab bila kita melihat peningkatan penjualan mi segera uh, ini bukannya sangat soal pilihan membeli mi segera tetapi kadang-kadang hmm. uh, increasingly dia dah jadi keperluan, hmm. necessity. Yeah. Sebab orang tak mampu untuk beli uh, makanan yang lain dan mi segera dilihat sebagai satu proksi kepada kedudukan sosial dan ekonomi dunia kita. Hmm. Dan pada tahun uh, 2022 tahun uh, dua tahun lepas uh, pasaran mi segera dunia telah menjual 121 billion serving of instant noodle ini adalah 17% meningkat daripada tahun 2018. So kita rasa mungkin kalau dari segi pandemik, hmm. ia akan meningkat. Tapi it's continue to stay, stay strong. Hmm. Maksudnya di Amerika Syarikat dan UK pun, kita melihat peningkatan sebanyak 14%. Hmm. Dan ini bukan kerana mie segera semakin popular, tetapi oleh kerana keadaan inflasi. Keadaan, keadaan kos sara hidup. Keadaan purchasing power. Bukan hanya di Malaysia tetapi di seluruh dunia yang semakin mencabar disebabkan faktor ekonomi dunia disebabkan faktor kadar faedah yang meningkat disebabkan faktor geopolitik disebabkan faktor gangguan kepada rantaian bekalan disebabkan peningkatan dari segi jualan mi segera yang sekarang ni boleh sampai ke Pluto jaraknya kalau kita ambil semua yang telah pun dijual pada tahun lepas jadi ini adalah satu red flag hmm. satu proxy di mana not all is well in terms of our uh, consumption that is uh, necessary for us um tambahan apa yang KJ kongsikan itu saya teringat apa yang saya baca seminggu lepas mungkin satu kajian yang mengesahkan bahawa ultra processed food which i imagine means antara ultra processed, processed yeah. lagi kan? uh, sebenarnya memang jelas ada kaitan dengan penyakit kanser Mm. Um, dan kita selalu ambil mudah uh, ultra processed food ni boleh jadi sausage boleh jadi nugget benda-benda uh, yang diproses ultra sangat-sangat processed sebab yalah, mm, I, I guess even roti pun processed tapi that's not so bad uh, proses, ultra process ultra processed ni macam mie segera dan sebagainya melalui pelbagai proses Um, untuk memproses makanan tersebut sehingga ia uh, banyak bahan-bahan uh, kimia dan bahan-bahan lain yang akan membawa kepada masalah uh, kesihatan yang pelbagai. So, um, saya dah cakap dengan keluarga saya juga, kalau boleh kita kurangkan sebarang pemakanan ultra-processed food ini, benda yang boleh laku lama lah. <coughs> kalau nampak benda tu letak dalam freezer, <coughs> yeah. boleh hidap, microwave, tu pun Tetapi dah. Tapi saya rasa point di sini Syarif, saya setuju. Memang kalau hmm. kita ada pilihan, yes. pilihan terbaik adalah home-cooked food ataupun masakan yang kita masak hmm. ataupun makanan yang kita masak di rumah sendiri sebab hmm. kita tahu apa yang kita masuk dalam masakan ataupun dalam makanan tersebut. Uh, bila kita beli daripada supermarket kadang-kadang kita tak sempat untuk baca ramuan ingredient hmm. semua dan kita tak tahu dalam ingredient itu pun ada benda yang kita pun tak faham apa dalam ingredient tersebut. Uh, tetapi poin uh, yang saya bangkitkan dengan statistik mi segera adalah terdesak, tak ada ya, pilihan. Ekonomi, tak ada pilihan, ekonomi tak ada masa, tak ada duit. Uh, terlalu mahal untuk beli bahan-bahan mentah dan kita nak masak sendiri. Lagi cepat kita beli mie yeah. segera. That's the problem. Um, and to your point, KJ, I guess obesity pun kita dah tahu ada link dengan your economic status. Mm. Kan? Uh, ramai orang kata kalau uh, berpendapatan rendah susah sangat macam mana dia boleh overweight, macam mana dia boleh obese. Sebab tapi dia actually, makan makanan macam exactly. mie segera ni terlalu banyak. Yeah. Bukan saya kata stop mie segera, saya tahu memang favourite lah. Mm. Terutama di Malaysia nak makan mie segera ni. Uh, tetapi uh, of course in moderation dan ini menunjukkan bahawa of course uh, ada kesan dari segi uh, tahap sosioekonomi yang semakin mencabar disebabkan proksi macam penjualan mie segera meningkat. Yeah, just reduce the consumption lah. Kita hmm. tak kata stop habis, reduce the consumption. Yeah. for mi segera. Um KJ I wanted to share also my read of the week. Um atau maybe start with the watch of the week lah. Watch of the week, tu buat yang berat dulu. Um, saya nak kongsi video daripada sempena dengan bulan Ramadan. Watch of the Week saya adalah dari Cambridge Muslim College iaitu uh, tempat yang saya masih lagi kadang-kadang mengharap saya boleh pergi satu hari nanti dan belajar di situ. Uh, dan video sekitar dalam 15 minit oleh um, basically the boss of CMC, Sheikh Hakim Murad, uh, tokoh agama-agamawan favourite saya. Dan video tersebut uh, berjudul Halal vs Taib. Uh, dan apa yang Sheikh Hakim Murad uh, menjelaskan dalam bahasa Inggeris tapi dalam bahasa mudah uh, bagaimana kita dalam menjalani bulan Ramadan terutamanya waktu kita makan kita buka puasa mungkin memberi peluang untuk kita reflect untuk fikir uh, konsep taib tu sendiri iaitu lebih daripada halal benda yang good is goodness more than just lawfulness itu ayat yang digunakan mungkin Uh, kita dalam konteks Islam, kita ada perundangan syariah dan sebagainya dan itu yang lawful, itu yang perundangan, itu yang sewajarnya. Tapi ada lagi satu konsep yang uh, lebih meluas daripada hanya apa yang uh, tercatat dalam undang-undang ataupun peraturan iaitu yang lebih uh, mendalam, yang lebih subtle bagi saya iaitu the goodness of where your wealth comes from, um, where your food comes from. Bukan hanya dari segi punca rezeki kita tapi memikirkan sebelum makanan itu sampai ke meja kita apakah proses-proses yang telah adakah sebarang um, kezaliman telah berlaku adakah sebarang ketidak um, uh, dari segi moralnya ada benda yang salah berlaku sebelum makanan itu sampai ke meja kita ia mungkin benda yang uh, tak selalu kita fikirkan tetapi i like the video because it's very relatable dan kita boleh fikir bila kita buka puasa tapi juga it touches on the subtlety of the religion Islam ni kadang-kadang dia kita baca ataupun bila kita ditegur ataupun kita kita bercakap tentang agama dia very black and white very absolute very rigid sedangkan it's so much bigger than that it's so much subtler and nuanced than that uh, dan video seperti ini saya sangat gemar kerana dia dia tidak mengherdik tidak menengking dia lebih mengajak kita memikir um, falsafah dan juga um, keindahan Islam tu yang lebih syumul daripada hanya ini boleh, ini tak boleh. Uh, so watch of the week, we'll put in the link uh, daripada CMC, Halal versus Taib. Good, very nice. Uh, itu video yang saya akan sendiri menonton selepas mendengar kupasan daripada Syaril. Video yang saya telah pilih untuk berkongsi dengan anda semua dan uh, kita akan letak link semua ni di show notes uh, dalam uh, Spotify, YouTube dan semua platform yang ada uh, podcast KS. Video yang saya telah pilih adalah video yang datang daripada Wired, W-I-R-E-D, Wired Magazine. Kita mungkin pernah tengok majalah Wired bila kita pergi ke buku kedai buku uh, di rak majalah. Dan uh, ini adalah video yang keluar pada kalau tak silap saya tahun lepas, November tahun lepas. Dan tajuknya adalah Harvard Professor Explains Algorithms in Five Levels of Difficulty. Dan Wyatt ni dia ada banyak video di mana dia cuba menerangkan dan menjelaskan beberapa konsep yang sukar ataupun teknikal dalam uh, lima tahap pemahaman. So hmm. tahap pertama profesor itu akan cakap dengan seorang kanak-kanak. Tahap kedua dia akan cakap dengan seorang teenager, seorang remaja. Tahap ketiga dia akan explain kepada seorang uh, mahasiswa. Tahap keempat, dia akan explain kepada seorang grad student yang buat master's ataupun PhD. Dan tahap kelima, dia akan cakap dengan expert lah. So, it's very interesting. dan KJ rasa KJ fahamnya tahap mana? Tahap lima lah. Dan kalau kita tengok kepada video ni, Syaril, hmm. yang paling jelas, yang paling uh, uh, clear, clear explanation point. adalah kanak-kanak. Hmm. That was the best explanation. <laughs> dan yang explain tu, bukan Harvard professor, uh, Professor David Mellon daripada Harvard ni, tetapi adik-adik, uh, Addison Vincent ni usia 6 tahun dia yang explain algorithm hmm. dengan sangat mudah dia kata it's a set of instructions yeah. and that's what it is yeah it's a set yeah. of instructions so saya uh, tengok video ni sebab rentetan daripada berita yang kita baca minggu ni keputusan yang telah pun dibuat oleh dewan uh, dewan apa uh, wakil rakyat di Amerika Syarikat House of Representatives di mana satu keputusan besar pun telah dibuat di uh, Parlimen Amerika Syarikat House of Representative ni adalah salah satu daripada dua uh, kamar parlimen di Amerika Syarikat uh, di mana mereka telah pun dengan overwhelming majority setuju bahawa jika TikTok tidak dijual kepada pemilik daripada Amerika Syarikat hmm. maka TikTok akan di ban hmm. akan di ban daripada Amerika Syarikat ya yeah. so Amerika Syarikat dia tak boleh kawal TikTok TikTok, ini sekarang ini dimiliki oleh ByteDance sebuah syarikat negara China walaupun ada pemegang saham-pemegang saham daripada Amerika Syarikat tapi majoriti dia China dia tak boleh control algoritma dia ini perkataan algoritma dia maka dia telah membuat keputusan politik untuk mengatakan kepada TikTok kalau tak jual sepenuhnya majoritinya kepada seorang entiti ataupun individu entiti syarikat Amerika Syarikat we will ban TikTok hmm. so of course lah negara China pun sudah pun bising Kata ini adalah satu tindakan yang sangat-sangat uh, tidak adil, double standard. Uh, dia kata, so Amerika Syarikat kata, well saya tak percaya kepada TikTok sebab data daripada Amerika Syarikat ini kita tak tahu uh, penggunaan data tersebut oleh syarikat tersebut yang mungkin dikawal ataupun dikuasai oleh kerajaan dan juga parti komunis China itu hujah daripada Amerika Syarikat China pun kata hujah balas dia uh, Meta, Google, all the US tech company pun menggunakan data hmm. untuk penggunaan-penggunaan uh, komersial juga. Jadi uh, soal uh, ideological divide antara Amerika Syarikat dan China. Jadi bila saya tengok berita tersebut, saya tanya diri saya, do I understand, do I really understand what algorithm is? Hmm. Saya, saya faham lah algorithm, kita selalu sebut algorithm, TikTok punya algorithm. Tapi adakah kita betul-betul memahami apakah itu algorithm? So saya carilah algorithm dan bila saya tengok ni, ya saya dah tahu algorithm tu basically adalah satu set arahan. Uh, untuk mencapai outcome tertentu. Tetapi hmm. bila kita tengok video ni, dia ada different level of complexity lah dari segi arahan. Macam dan, mana arahan itu, ya, macam itu arahan itu sampai. Macam mana arahan uh, itu sampai. Macam mana large language model boleh uh, memainkan peranan dalam membelajar-membelajar daripada dataset hmm. dan memberi arahan berdasarkan kepada pembelajarannya jadi dia prom hmm. Hmm. dia prom arahan tertentu so itu yang berlaku dalam TikTok sebagai contoh Bobby dia akan tengok video-video tertentu ya, yang dapat tu dilihat lihat waktu ya, bulan ya, Ramadan ya, ya. utamanya Bobby sabar sikit Uh, dan uh, uh, AI itu akan uh, akan tengok data Bobby, hmm. okay, okay, okay. Dan dia akan bagi dia prompt kepada hmm. algoritm okay. Kita bila Bobby swipe ni, kita anticipate yang dia akan nak video ni. Yeah. Dia akan nak video macam ni. Hmm. Dia akan nak video macam ni. Saya rasa tak tak sukar untuk belajar apa yang Bobby <laughs> suka. Uh, okay, setengah orang so, algoritma dia lebih uh, kompromi, so, tapi Bobby tidak. So uh, bila dicantumkan hmm. soal algoritm dengan large language generative AI, large language model, machine learning. Uh, ia menjadi satu uh, tool uh, satu alat yang sangat-sangat satu senjata yang sangat-sangat uh, powerful hmm. uh, sebab itu mungkin ada kebimbangan dari segi mereka syarikat tapi bagi saya secara saya nampak it's, it's uh, hypocritical uh, double standard sebab apa yang TikTok buat memang dibuat oleh Meta memang hmm. dibuat oleh Google hmm. cuma TikTok ni berada di China dan tanggapan dan andaian dan tuduhan daripada ahli-ahli uh, politik daripada mereka syarikat ini adalah data ini digunakan oleh Uh, uh, parti komunis China dan juga kerajaan China although what they get from Bobby's TikTok hmm. uh, uh, views yeah. I don't know I mean yeah. adakah China akan uh, menakluki hmm, Malaysia dengan uh, Bobby punya TikTok preferences ya yeah. okay. mungkin dia, dia boleh buat beberapa andaian tentang <laughs> uh, profil seorang jejaka Melayu yeah. uh, berdasarkan <laughs> uh, swiping Bobby hmm uh, I think very fascinating topic KJ. mungkin satu hari kita boleh bincang adakah um, dunia sekarang ni sudah mundur daripada globalisasi uh, ni contoh di mana perkara ini saya rasa takkan berlaku 10 20 tahun dulu tapi sekarang dah secara terbuka Amerika syarikat yang satu ketika dulu menjadi pejuang kepada pasaran bebas dan sebagainya uh, hari ni agak agresif untuk protect uh, and do what is what they think is necessary um saya punya read of the week keje so last segment for us before Q&A read of the week tadi saya sebut tentang watch of the week yang lebih menyentuh bagaimana Islam itu bukan hanya senarai peraturan not just a list of rules tapi there's something there's a moral standing uh, and uh, content to the entire religion uh, tapi saya punya read of the week ni lebih simple iaitu senarai saya jumpa dalam apa yang saya bookmark beberapa, lama dah, beberapa bulan yang lepas. Tapi bulan puasa ni saya buka balik. Uh, sebab ia adalah senarai peraturan lah lebih kurang. Uh, yang ada dalam ayat-ayat suci Al-Quran. Uh, so let me read some of them. Uh, dan ini semua saya akan letak dalam link dan boleh buka tengok senarai itu sendiri. Don't insult. Oh ingat dah baca ayat Quran. <laughs> don't insult. Don't waste. Feed the poor. Don't backbite. Keep your oaths. Simpan janji kita. Don't take bribes. Honor your treaties, restrain your anger, don't, spree don't spread gossip, think good of others, be good to guests, don't harm believers, don't be rude to parents, turn away from ill speech, don't make fun of others, walk <clears> in a <throat> humble manner, respond to evil with good, don't say what you don't do, keep your trust and promises, don't insult others' false gods, don't deceive people in trade, don't take items without right, don't ask unnecessary questions. don't be miserly or extravagant, don't call others with bad names, don't claim yourselves to be pure, speak nicely even to the ignorant, don't ask for repayment for favours, make room for others at gatherings, if the enemy wants peace, then accept it, return a greeting in a better manner, then lastly, don't remind others of the favours you have done for them. Mm. So ya, yeah, itu antara pesanan bukan pesanan <laughs> ajaran agama yang disimpulkan uh, dengan kenyataan-kenyataan yang ringkas. Very That's my nice. read of the week. The, very nice, very nice. Uh my read of the week yang mungkin sekali lagi kita akan kongsi dalam show notes kita, uh, datang daripada yakininstitute.org.my uh, daripada Dr. Jinan Yusuf yang telah pun ditulis pada 30 bulan Mac Understanding the Quran through the names and attributes of Allah. So dia menceritakan bahawa of course uh, Quran um, kitab suci kita adalah Tanzil uh, diturunkan uh, daripada Allah melalui uh, malaikat Jibril dan melalui Nabi Muhammad saw uh, kepada umat Islam. Tetapi dia mengingatkan kita bahawa this is the word of God and what the attributes of God are. So sebagai contoh, saya tak nak cerita panjang lebar lah. Is it the 99 names or more? Of course, Asma'ul husna the 99 names. Tetapi dia ingatkan kita bahawa apa yang ditulis dalam Quran itu datang daripada uh, Allah yang mempunyai yang mempunyai sifat-sifat ataupun yang mempunyai attributes seperti ini. Sebagai contoh, mercy. The first attribute yang kita associate uh, bila kita cakap soal Nama Allah ini adalah Mercy. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman, rahim, the merciful, the especially merciful. Jadi kita kena anggap apa yang kita baca dalam Quran ini datang daripada Tuhan yang merciful, hmm. Tuhan yang merciful, Tuhan yang uh, yang ada uh, satu semangat sayang, satu semangat rahmah terhadap kita, yang begitu merciful dan compassionate terhadap uh, umatnya. So bila kita baca benda-benda yang Quran dalam kadang-kadang bila kita baca dalam Quran benda yang scary ataupun benda yang hmm. uh, uh, prohibitif jangan buat benda ni. Ya, ya. Kalau buat benda ni akan merasa azab seksa dalam neraka. Ia tidak datang daripada tempat yang yang hmm. marah yang yang uh, soal uh, datang daripada tempat yang uh, hanya melihat kepada sesuatu yang menjadi larangan hmm. tetapi datang daripada tempat yang mesti dia Allah tak nak kita buat benda tu for our own benefit sebagai contoh dia bagi contoh uh, uh, minum arak hmm. dia bukan hanya soal prohibitive bukan soal larangan tetapi datang daripada Allah yang merciful. yang uh, yang ar-rahman yang ar-rahim sebab that thing is not good for you hmm. Memudaratkan kesihatan impact judgement macam-macam akan berlaku sekiranya kita mabuk dan sebagainya. Hmm. So, dia sebut bukan hanya Rahman Rahim, dia sebut soal uh, nama Allah dari segi uh, al-alim, al-hakim, knowledge and wisdom. So, that Quran ni datang daripada Allah yang tahu segala-galanya. The certainty of that message. Maksudnya ajaran Quran ni sepanjang zaman dia bukan hanya time bound kepada satu masa dan satu waktu saja tetapi the certainty of that knowledge is forever because it comes from Allah yang al-Alim dan al-Hakim knowledge and wisdom dan datang daripada seorang yang mempunyai kuasa seorang yang not just merciful tetapi uh, seorang yang ada Uh, apa yang disebut sebagai Al Aziz, one who overpowers and cannot be overpowered. Sekali lagi uh, ini memberi kita uh, ketenangan bahawa dengan ajaran dari yang kita baca dalam Quran ini kita akan mengatasi segala gala cabaran dan juga dugaan yang dihadapi oleh kita. So it's a wonderful way of saying that you know the, sometimes bila kita baca Al Quran ini kita baca uh, kitab kita baca buku tapi kita sometimes We forget that it is the word of god that comes with these attributes. Hmm. Wow, that's that's really that's you yeah, know really really well put KJ. sebab as i was listening to you saya membayangkan bila saya baca Quran mungkin secara tak sedarlah kita akan baca daripada lensa macam kita baca buku lain. And it, and buku lain ni adalah buku yang diwujudkan oleh manusia. So you are reading it almost in a human's voice, hmm. human attributes. You would project human attributes to those messages. But apa yang buku yang KJ jelaskan ini ataupun bacaan yang KJ jelaskan ini mengingatkan kita, you can when you read it, you should interpret it from a different lens altogether, oh, yeah. from a very um, singular lens that nowhere else does that exist, hmm. uh, but the Quran. So yeah, no, I'll definitely read that too. Okay, so kita take a quick break dan yeah. kita kembali dengan question time. Selamat kembali ke episod 90 Keluar Sekejap uh, dan sesi ini, episod ini kita akan akhiri dengan menjawab beberapa soalan daripada penonton dan pendengar Keluar Sekejap. Terima kasih kerana mengajukan soalan, kita akan lebih berdisiplin untuk menjawab seberapa banyak yang boleh dalam masa yang ada. Saya nak mulakan KJ dengan soalan dari Farid Abdullah. Boleh ulas tentang projek IC dan juga isu 1.2 juta pelancong China yang masuk tapi tak keluar. Uh, mungkin projek IC ini terlalu besar untuk kita bincang dalam Q&A. Tapi nak ingatkan kepada penonton isu 1.2 juta pelancong China yang China yang masuk tapi tak keluar ini telah dinafikan angkanya oleh uh, Menteri dalam Negeri Datuk Saifuddin uh, Nasution. Uh, cuma ada kemuskilan lah sebab isu 1.2 juta ini yang sepaham saya ia timbul pada tahun 2022. Pada tahun 2022 ada jawapan dalam parlimen jawapan bertulis dari KDN pada ketika itu yang mengatakan 1.2 juta uh, ikut angka masuk dan keluar ini ada 1.2 juta gap uh, di mana pelancong-pelancong uh, dari China masuk tapi tak keluar 1.2 million. Um uh, sudah tentu menjaga integriti sempadan kita ni perkara yang mustahak. Saya rasa penjelasan KDN dan Menteri uh, hendaklah lebih jelas kerana apa yang beliau telah berikan ialah um, menepis dakwaan itu dan mengatakan ada pelbagai pas kemasukan yang relevan untuk pelancong-pelancong ini dan tak semuanya adalah pelancong yang overstay. Ada yang ada pas-pas tertentu yang membolehkan mereka tinggal di Malaysia untuk beberapa tahun. Cuma saya harap ada penjelasan yang lebih tuntas untuk menutup isu ini. Uh, dan juga bila kita bincang isu ni isu overstay ni KJ, saya rasa kat mana-mana pun adalah even Malaysia pun tak terlepas. Orang Malaysia pun tak terlepas daripada uh, isu ini. Uh, kita tahu di Australia misalnya saya baca beberapa tahun yang lepas uh, Malaysia adalah um, rakyat yang paling ramai overstay uh, melepasi tempoh yang dibenarkan duduk di Australia. Um I'll give a go on project IC. I think uh, sure. you know uh, just just ringkas. So project IC ni merujuk kepada satu tuduhan yang telah pun dibuat bahawa berlakunya satu program kerajaan untuk memberi kad pengenalan kepada pendatang-pendatang di uh, negeri Sabah. Selepas Sabah membentukkan Malaysia bersama dengan Tanah Melayu dan Sarawak, ada tuduhan bahawa untuk mengubah demografi Sabah yang pada awal uh, penubuhan negara Malaysia Majoriti dia sangat-sangat uh, mirip uh, kepada masyarakat kadazan Dusun. Dan untuk memastikan, ini tuduhannya, untuk memastikan kuasa politik itu dapat diberi ataupun dapat kekal sebab ada perubahan uh, Ketua Menteri selepas Tun Fuad Stevens, uh, kekal kepada golongan Bumi Putera Islam, maka uh, tuduhannya adalah berlaku satu projek ataupun program di mana IC diberikan kepada pendatang-pendatang daripada negara-negara jiran yang beragama Islam ataupun yang boleh dikatakan sebagai bumi putra Islam supaya demografi negeri Sabah itu diubah dan Kadazan Dusun uh, tidak lagi menjadi uh, majoriti. Pada tahun 2012, di bawah kerajaan Datuk Seri Najib Tun Razak telah pun ditubuhkan satu RCI, satu suruhan di Raja yang telah pun dipengerusikan oleh kalau tak silap saya Tan Sri Steve Sim iaitu bekas ketua bekas hakim besar Sabah dan Sarawak dan ringkas dia dapatan daripada RCI tersebut ataupun daripada Suruhanjaya Diraja tersebut mengatakan bahawa projek IC mungkin wujud dia tak boleh kata dia tak sahkan wujud ke tidak mungkin wujud tetapi projek IC tidak melibatkan mana-mana parti politik ya malah ada keterangan daripada bekas ketua menteri Sabah Datuk Haris Saleh uh, Tun Dr Mahathir ni pernah menyatakan bahawa yes uh, kewarganegaraan pernah pun diberi kepada pendatang-pendatang uh, di negeri Sabah tetapi semuanya dilaksanakan mengikut perlembagaan dan tidak ada satu program political khusus yang melibatkan parti-parti politik tertentu untuk memastikan bahawa mereka kekal dalam kuasa ataupun mereka dapat kuasa di negeri Sabah. Dan uh, projek ataupun RCI ini telah menyalahkan sekiranya berlaku pemberian kewarganegaraan yang tidak sah mereka telah kata bahawa tidak melibatkan parti politik tidak menjadi satu program kerajaan tetapi kes-kes ini melibatkan pegawai-pegawai yang korup ataupun pegawai-pegawai yang tidak uh, berintegriti. So that's more or less uh, hmm. in a nutshell what project IC was. Saya rasa isu kewarganegaraan, isu orang overstay, orang <coughs> masuk ni semua memang benda yang akan sentiasa uh, kita baca lah kerisauan hmm. rakyat hmm. Uh, dalam hal ini. Jadi harap dapat diperjelaskan dengan lebih uh, tuntas. KJ, any question from you or should I take the next one? Yeah, uh, soalan yang saya terima adalah uh, saya nak jawab mm -hmm. adalah daripada Mr. Dark 93. Adakah Bitcoin ini selamat sebagai pelaburan? Saya rasa <laughs> kita dah uh, pernah bincang uh, sedikit tentang Bitcoin ni, eh? uh, tentang cryptocurrency lah sebagai satu aset pelaburan. Uh, bagi saya, Charles. Kalau kita cakap soal aset pelaburan, cryptocurrency, ada banyak cryptocurrency. Uh, cryptocurrency bagi sayalah yang paling selamat, hmm. selamat dalam uh, hmm. uh, dalam apa uh, quotation mark uh, adalah Bitcoin. Kerana ada banyak yang merupakan uh, scam, ada banyak yang merupakan uh, cryptocurrency yang uh, bust dengan cepat. Yeah. Uh, tetapi Bitcoin masih lagi bertahan. Namun demikian, Uh, saya ingin menyatakan bahawa antara faktor risiko berkenaan dengan Bitcoin adalah volatility. Ia turun naik dengan begitu pantas dan cepat sekali. Kita boleh melihat um, tapi kadang-kadang itu yang orang nak. Ya, yeah, okay. <laughs> saya akan sampai ke situ Syaril. Kita boleh melihat nilai bersih kita naik 200%. Hmm. Tetapi turun 200% <laughs> dalam tempoh beberapa hari saja. So bagi saya Uh, dan ini adalah satu pendekatan yang diamalkan oleh sebahagian besar daripada pengurus aset adalah sekiranya kita nak melabur untuk hari tua kita janganlah masuk dalam Bitcoin hmm. ya sebab hmm. ia volatile dari segi regulation pun kita tak tahu ya dia tak ada regulatory framework dia tak ada uh, framework ataupun kerangka kawas lihat uh, langsung yang ketiga masih ada masalah dan risiko dari segi cyber security kita takut mungkin kalau ada pencerobohan ya. habis kita punya pegangan dalam ya. cryptocurrency walaupun setakat ini bitcoin nampak selamatlah ya tiga perkara ini menyebabkan bahawa ini adalah satu aset yang berisiko tinggi jadi kesimpulannya secara kalau saya nak meletakkan semua simpanan saya untuk hari tua dalam bitcoin saya rasa tidaklah tetapi rule of thumb ataupun uh, apa yang menjadi panduan kepada pengurus aset terutamanya mereka yang ada sedikit kecenderungan kepada aset yang berisiko tinggi ini adalah mungkin 5%. Hmm. 5% daripada jumlah aset yang kita nak melabur ni boleh kita bagi kepada Bitcoin ataupun cryptocurrency macam Bitcoin dan mereka kata 5% tu anggap sebagai aset yang kita rasa tak ada apa-apa kalau kita hilang aset tersebut. So 95% mungkin aset yang kita nak sustain, yang kita nak grow dari segi konservatif tapi 5% tu yang kita rasa high high risk high return, bolehlah kita consider Bitcoin. Hmm. So itu pandangan KJ dari segi pelaburan untuk Bitcoin. Um saya saya rasa kalau nak tanya pelaburan tanya orang yang ya, yang lebih tahu selain daripada kita. Tapi one thing about crypto and Bitcoin, even Bitcoin KJ lah. Dan tentu ia tidak ada nilai intrinsik. Um dia bukan macam saham uh, syarikat yang adalah nilainya berdasarkan projected cash flow ataupun apa yang kita rasa nilai syarikat tu pada masa depan yang yang juga berasaskan keuntungan syarikat itu. Dia bukan berasaskan angin dan spekulasi semata-mata. Uh, Bitcoin is not that Bitcoin tidak ada intrinsic value as as I understand it lah dari segi cara yang saya faham maksud nilai intrinsic itu dan saya rasa um, selain <coughs> daripada isu pelaburan kripto ataupun Bitcoin ni mungkin paling tepat kita katakanlah reaksi kepada ketidakpercayaan umum terhadap autoriti kewangan hmm. uh, so dia lebih percubaan untuk merevolusi sistem kewangan uh, dengan memperkenalkan satu kononnya currency, satu mata wang yang boleh uh, digunakan yang tidak dikawal selia ataupun tidak dikawal pun dan, dan bekalannya pun tidak dikawal oleh mana-mana entiti pusat. Yeah. Uh, saya agak skeptical dalam hal itu. So pelaburan, yes, I see the value walaupun tak ada intrinsic value tapi because it's speculative asset there's a argument untuk meletakkan X percent, small percentage in it um, depending on your risk appetite. Mm. Uh, tapi dari segi the initial hujah asal Bitcoin ni adalah oh kita akan ambil alih dan tukar sistem kewangan saya agak skeptikal tu kerana satu saya tak rasa mana mana kalau saya tak rasa banyak kerajaan lah yang akan boleh terima uh, sekali-kali pun untuk menyerahkan uh, hak mereka ataupun kemampuan mereka menentukan bekalan mata wang sendiri. So to give up that that ability, I think. No, um, I don't think Bitcoin or crypto is going to be alternative currency. Correct. Uh, as but, you said, is a speculative asset. Dan kalau ada kecenderungan ke arah speculative asset tersebut uh, maknanya um, kalau nak melabur tu sedarlah bahawa anda melabur pada asset yang spekulatif oh, ya. it's not melabur untuk satu perkara yang oh untuk merevolusikan sistem sure. kewangan i don't think uh, i don't think any cryptocurrency will uh, will be able to do that at least not in our lifetime um what else oops so uh, um, ada beberapa soalan yang hmm. boleh jawab dengan uh, cepat hmm. uh, sebagai contoh Uh, ada soalan uh, daripada uh, siapa ya? Dia tanya kenapa ah Sasi Cloud Main kenapa Kindred Stories podcast tak diupload di Spotify? It is on yeah. on Spotify ya. Yeah, it is on Spotify. Um, then there are questions about bila kita nak interview orang-orang uh, tertentu, tokoh-tokoh tertentu. Ada yang kita dah jemput yang tak nak datang, ada yang kita jemput yang akan datang nanti. Hmm. Ada yang kita belum lagi nak jemput sebab, sebab belum lagi uh, timing untuk kita jemput mereka. Yeah? Um, M. Fakri, isu sekolah tak cukup dan padat. Uh, ini isu yang topikal ke sebab sekolah baru buka dan kita lihat uh, ada beberapa masalah macam mana perancangan bandar ada beberapa soalan yang mirip ini. Um, saya saya rasa uh, kena merujuk uh, kepada beberapa kenyataan yang datang daripada Menteri Pendidikan dalam kes-kes tertentu. Satu yang paling besar ialah sekolah kebangsaan uh, Cyberjaya uh, di mana saya dimaklumkan bila saya baca berita bahawa ada kes-kes mana sampai murid-murid tahun pertama 50 orang satu kelas. Uh, jadi saya nak tanya KJ, uh, I don't really have a good answer to this lah. Nak, nak mengulas benda ni cuma nampak sebagai seorang yang, dah, yang tengok dari luar, kenapa tak ada perancangan awal? Of adakah? course kita ada. Dari segi perancangan bandar, dari segi uh, dari segi kod perancangan bandar, dia, dia, memang ada. Dari segi semua PBT dia ada dia punya uh, keperluan dari segi satu, satu uh, kawasan perumahan kawasan pembangunan yang baru mesti ada mesti ada beberapa public good ataupun uh, mesti ada beberapa utility awam yang disediakan selain daripada sekolah mesti ada klinik mesti ada uh, balai bomba mesti ada balai polis dan sebagainya um tetapi masalahnya kadang-kadang uh, tidak dapat di uh, menepati uh, kod perancangan tersebut atas pelbagai faktor satu of course lah dari segi peruntukan sama ada peruntukan itu dapat uh, sampai pada kadar yang segera ataupun tidak sebab bila kita buat perancangan ni kita sediakan ada reserve untuk sekolah ada reserve untuk klinik ada hmm. reserve untuk bomba sebagai contoh so memang dah ada hmm. kalau kita tengok kepada pemilikkan tanah memang dah ada reserve dah sebab bila kita buat perancangan asal kita tahu ok kawasan ini kawasan baru kawasan new township baru mesti ada tetapi uh, dia disconnected sikit sebab Uh, katalah uh, penghijrahan ke kawasan tersebut terlalu cepat sebelum hmm. ada peruntukan untuk membina uh, sesuatu kemudahan yang memang sepatutnya ada. Uh, that's when the problem happens. So Cyberjaya ni sebagai contoh satu kawasan yang sangat-sangat padat. Hmm. Ya? Waktu saya jadi Menteri Kesihatan, uh, dah diluluskan sebelum zaman saya, hospital Cyberjaya yang dah dibina tu dijadikan sebagai hospital swasta. Saya masuk ke Kementerian Kesihatan saya saya reversekan keputusan tu saya kata no sebab uh, sebelum ini kita beranggapan bahawa uh, orang Cyberjaya boleh pergi ke Putrajaya boleh pergi ke hospital sedang hospital Putrajaya sesak hospital sedang pun sesak jadi kita nak kena jadikan hospital Cyberjaya balik kepada hospital awam hospital KKM and I did that because uh, I knew kepadatan Cyberjaya sangat-sangat uh, uh, padat sangat, uh, sangat sangat ramai orang so balik kepada isu pendidikan ni um ia berbalik kepada satu uh, peruntukan uh, yang kedua adalah untuk memastikan bahawa apa perancangan asal yang kita dah buat tu kita kena tepati dan barangkali juga Syaril ada kes-kes di mana perancangan asal itu ada penambahan penambahan uh, pembangunan dan juga penambahan dari segi perumahan kawasan-kawasan projek perumahan yang ditambah uh, daripada perancangan yang asal Hmm. Di mana ada di satelit-satelit di pekarangan ataupun di kawasan-kawasan yang yang mengelilingi kawasan yang asal tu ada perumahan baru yeah. yang tak take into consideration pada perancangan asal. So maknanya kelemahan kekurangan perancangan itu sendiri yang mungkin tidak up to date ha, kena up dan to date. juga soal pelaksanaan. Soal pelaksanaan dan soal peruntukan soal peruntukan dan ini so, isu ni agak serius ke je waktu oh, yeah, yeah, saya. Yeah. Um, KJ tahu saya dulu ketua pemuda UMNO di Kuala Langat. Kuala Langat ni ada satu tempat bandar Sawjana Putra, hmm. Yang jumlah penduduknya saya rasa sekarang dah dalam 40,000 orang. Yeah. Dan sekolah ni baru buka. Baru buka. Um, dan selama 10 tahun lebih kurang, ramai sangat-sangat yang terpaksa hantar ke Pucung, USJ dan yeah. sebagainya. Bukan soal uh, uh, polisi dia. Polisi dia dah jelas. Dari segi kepadatan berapa kena ada infra-infra uh, tertentu. Dari segi peruntukan. Itu masalah utama dia. Tapi dalam dalam ketiadaan peruntukan tu, mungkin ada cara lebih baik untuk... Is it EPU yang akan basically do the prioritization? EPU buat prioritization dan uh, pembendaharaan MOF bagi duit. Masalahnya yeah. EPU dah buat prioritization. Mm. Tapi duit tu tak ada. Right. Ah, itu balik <laughs> kepada okay. isu peruntukan lah. Yeah. So cadangan untuk membaik pulih sistem mm. pendidikan kita, an, anima, animal, animals, albums, fun. I don't know. Animal, oh, animals, albums, fun, Fan. Animals Albums An fan. An fan. Animals the, the band. The animals. <laughs> okay. Anyway. Um, cadangan untuk membaik pulih sistem pendidikan kita. Tadi kita sebut soal infra. Saya nak sebut sikit saja. Well, sebab masa mencemburui kita. Dah uh, haus. Saya rasa kalau satu benda yang saya nak fokus uh, dalam sistem pendidikan kita. Uh, selain daripada infra. Adalah uh, latihan guru. Teachers training. Jadi, kalau kita invest banyak dalam teacher's training, guru, guru kita akan jadi lebih motivated. Guru kita dah cukup dedikasi, dah cukup bagus dah. Cuma kalau kita dapat mantapkan lagi latihan mereka supaya mereka up to date dan mereka kurangkan bebanan tugas lain-lain uh, hmm. dan sebagainya. Of course lah uh, motivasi kepada mereka, imbuhan kepada mereka. Tetapi dari segi teacher training supaya uh, cara penyampaian itu syllabus dah, dah semakin okey cara penyampaian itu semakin mantap saya rasa I would spend money on that teacher mm. training okay mm. okay maybe one or two more sure um, fizinsyahmi.hs what do you think of politics in Sabah is it far left behind Sabah ni negeri yang saya rasa sangat indah, sangat cantik sumber alamnya, flora faunanya tapi ekonominya challenging Ekonominya agak menghadapi cabaran, konsisten antara negeri yang termiskin setiap tahun kita melihat data-data itu, daerah-daerah yang kemiskinannya jauh lebih tinggi daripada purata nasional, um, kemiskinan tegak, kemiskinan hardcore poverty, tempat macam beluran, pitas dan sebagainya I think quite, quite uh, prominent dalam list tersebut. Kita boleh cakap tentang sama ada peruntukan persekutuan tak cukup dan sebagainya. Tadi kita dah bincang soal peruntukan. Tapi mungkin apa yang fiz, Fizin Chami ni cuba sentuh adalah politik di Sabah. Yep. Dan sama ada mungkin political leadership uh, di Sabah itu tak naklah saya kata baik tak baik tapi cuma nak bandingkan dengan yang sebelah di Sarawak. Kerana Sarawak pun menghadapi barangkali sedikit uh, permasalahan dan cabaran walaupun tak sama tapi you know same. Uh, sorry not same but similar. Uh, challenges pun ada juga di Sarawak tapi apa yang ada di Sarawak sekarang ini sekarang ini di bawah um premier um adalah nampak ada kesepaduan dalam the political class di Sarawak untuk memperjuangkan apa yang bagus untuk negeri mereka jadi saya rasa uh, dari segi political leadership dari segi political um strength memang Sarawak mengatasi uh, Sabah so maybe that's uh, one comment we can make Uh, soalan daripada Belinda Nadia boleh beri pandang <laughs> boleh beri pendapat kenyataan Profesor Teo Kok Siong. So Profesor Teo Kok Siong ini telah menimbulkan uh, mencetuskan polemik baru-baru ini disebabkan uh, kenyataan beliau dalam sebuah portal uh, berita di mana uh, profesor Tio ini telah mengatakan bahawa sekolah vernakular lebih kurang menjadi penghalang kepada perpaduan negara disahkan pada hari ini iaitu pada uh, 15 hari bulan Mac uh, bahawa polis mengesahkan merakam keterangan fellow kanan Majlis Profesor Negara Profesor Datuk Dr Tio Kok Song susulan kenyataan berkaitan sekolah vernakular baru-baru ini tambah ni saya rasa tak perlulah sampai ya. uh, profesor Tuo kena bagi keterangan keterangan kepada polis polis memang menjalankan tugas ya saya tidak salahkan polis tetapi kenapa sampai tahap sebab beliau bagi pandangan secara akademik hmm. dan mungkin apa yang boleh dihujah uh, balas kepada profesor Tuo ini adalah apa bukti apa bukti adakah telah buat empirical study berkenaan dengan sekolah-sekolah uh, vernacular menjadi penghalang kepada perpaduan nasional dan minta dia jawab hmm. dan menjadi hujah hmm. akademik ataupun yes. ilmiah. Dan ini sudah menjadi <laughs> apa, uh, satu perkara polis, hmm. polis matter yang saya rasa kalau tuduhan itu dibuat, kenyataan itu dibuat oleh seorang profesor anggap ia sebagai satu uh, kenyataan ilmiah. Dan uh, challenge, cabar beliau untuk dan, satu perdebatan ilmiah. Dan pendirian itu, bukannya pendirian ekstrim yang tak pernah kita dengar. Ya. Yeah. Ia adalah pendirian yang dipegang oleh ramai orang. Sama ada setuju, tak sure. setuju. It is a common position people would take. Yeah. Bahawa sekolah satu aliran, kalau boleh diwujudkan adalah benda yang bagus kita mungkin cakap soal oh, kita dah terlambat dah tak boleh buat dan sebagainya tapi soal sekolah satu aliran is a good thing tu tak ada siapa <laughs> saya rasa tak ramai orang yang Betul. akan bangkang kalau tak setuju tak setuju lah but it's not satu kenyataan yeah. yang yeah. saya rasa yeah. uh, mencetus uh, apa ni soal sedition ataupun menghasut apa-apa tidak yeah. saya rasa KS bersedia <laughs> untuk menjadi tuan rumah kepada debat antara Profesor Teo dengan, dengan Dong Xiaozong oh, okay. boleh kita buat? offer. <laughs> okay. Profesor okay. tu dengan Dongzel <laughs> debat. Mereka debat. duduk kat sini. Ah uh, mereka uh, duduk dua-dua dua kat sini dan uh. kita jadi moderator uh, perbincangan ilmiah yeah. uh, sama ada sekolah vernakular uh, adalah penghalang kepada perpaduan, perpaduan negara. Ya. Yeah. Okay. KJ tak bincang dengan saya benda ni <laughs> tapi benda ni akan confirm jadi bahan berita. KJ uh, menjemput. Ah <laughs> uh, okey. Untuk debat. Okey. Uh, that's all Terima kasih saya three. ke Jerman. Oh ya, ya kerja Jerman ke Jerman untuk beberapa hari, beberapa dan beberapa hari, saya dengan ada kaitan dengan lawatan PMX. <laughs> tidak uh, yeah. uh, tak ada follow up lah, bukan follow up matter. follow up, follow up. Oh, follow, uh, follow, follow up, adjust, follow up. Adjust, adjust, adjust. adjust. Okay. Dan saya dengar dalam rakaman Kindred Stories, episod yeah. yang belum keluar lagi, KJ mengatakan memang hasrat untuk berpuasa. Hmm. Uh, meskipun uh, insyaallah insyaallah jangan ya. jangan lupa tengok episod kedua Kindred Stories hmm. yang akan terbit pada hari ini bersama hmm. dengan Sensei Hakim dan juga Ibu Shanti. Okey, selamat berpuasa, selamat, berpuasa.